selamat datang kepada semua. Terima kasih kerana telah meluangkan masa anda untuk mendengar firman Tuhan pada hari ini, yaitu 5 November. Sebab anda semestinya mempunyai tujuan. Kamu datang untuk satu tujuan. Inilah topik yang akan kami kongsikan pada anda hari ini. Haleluya, puji Tuhan. Ayat pembukaan kita adalah dari Efesus 2 ayat 10 berkata, kerana kita adalah hasil karyanya yang telah diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang sudah dipersiapkan Allah sebelumnya, supaya kita hidup di dalamnya. Puji Tuhan. Saudara-saudari sekalian, Tuhan mempunyai tujuan untuk kehidupanmu. Dia memiliki tujuan untuk segala sesuatu yang dia lakukan. Dalam Yohanes 10 ayat 10, Yesus berkata, Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. 1 Yohanes 3 ayat 8 mengatakan, untuk hal inilah anak Allah menyatakan dirinya, supaya dia membinasakan perbuatan-perbuatan iblis itu. Kemudian dalam Lukas 10 ayat 19, Guru berkata, sebab anak manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan orang yang sesat. Tujuannya adalah jelas. Dia datang untuk melakukan kehendak Bapa. Ketahuilah kamu dilahirkan untuk satu tujuan. Kamu datang untuk melakukan kehendak Bapa syurgawi kamu. Dalam Kisah Para Rasul 26, kita boleh baca tentang Saulus dan Tarsus yang bertemu dengan Tuhan dalam perjalanannya ke Damaskus. Tuhan memanggil namanya dan berkata, Aku telah menampakkan diri kepadamu untuk tujuan ini, untuk menentukan engkau menjadi pelayan dan saksi. Tuhan tidak pernah melakukan sesuatu tanpa tujuan. Tujuan dia menampakkan dirinya kepada Saulus, yang kemudian menukar nama menjadi Paulus, adalah untuk menjadikan dia seorang pelayan dan seorang saksi, supaya dia, yaitu Paulus, akan memberitakan Injil kepada orang bukan Yahudi. Ini adalah dari Kisah Para Rasul 26 ayat 18. Saudara-saudari sekalian, sudahkah kamu menemui tujuanmu? Adakah kamu tahu mengapa kamu telah dilahirkan? Sekiranya kamu belum mengetahuinya, kamu boleh mengetahuinya hari ini. Beranikanlah diri untuk bertanya kepada Tuhan. Dia akan memberitahu kamu. Dia akan membimbing kamu ke arah tujuan itu ketika kamu berjalan bersama dengannya dan melakukan perkara-perkara yang dia suruh kamu lakukan. Kamu bukannya dilahirkan tanpa makna. Ingat itu ya saudara-saudari sekalian, kamu bukannya dilahirkan tanpa makna. Kamu telah dilahirkan untuk kemuliaan Tuhan. Kamu telah dilahirkan untuk berjalan bersama dengan Dia dan membawa kehormatan baginya. Dia sudah merancang sejak dari awal supaya kamu akan melayani Dia dan hidup bagi di Kristus. Haleluya. Hendaklah tujuan itu dibangunkan di dalam hatimu dan kamu akan mengalami pertumbuhan dan kejayaan yang sangat luar biasa dalam hidupmu dan dalam semua perkara yang kamu lakukan. Puji Tuhan. Marilah kita sama-sama membuat pengakuan ini. Aku berada di dunia ini pada masa ini untuk satu tujuan, yaitu untuk menjalani kehidupan yang Tuhan telah aturkan untuk aku sebelum dunia ini diciptakan. Dia telah merancang agar aku melayani Dia dan hidup untuk Dia, dan supaya melalui aku kebenarannya akan dibangunkan di bumi dan di dalam hati manusia. Aku memenuhi tujuan ini setiap hari dalam nama Yesus. Amin. Untuk renungan tambahan, saudara-saudari sekalian boleh merujuk Yeremia 1 ayat 5 dan
Kolose 4 ayat 17. Saudara-saudari sekalian, ingatlah bahwa kamu hidup untuk satu tujuan, yaitu Tuhan memerlukan kamu untuk menyebarkan Injil dan melakukan kehendak Bapa Syurgawi kamu. Oleh itu, kamu haruslah memastikan tujuan ini dibangunkan di dalam hatimu dan kamu akan mengalami pertumbuhan dan kejayaan yang sangat luar biasa dalam hidupmu dan dalam semua perkara yang kamu lakukan. Haleluya. Jangan lupa untuk subscribe di channel kami seperti yang tertera di bawah ini. Sehingga kita berjumpa lagi esok di TNI Malaysia. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.